Type of enthalpy, Part 2. Standard enthalpy of combustion, delta H naught C. It is the heat released when 1 mole of compound is burned completely in excess oxygen under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. Ianya adalah haba yang dibebaskan, heat release delta H negatif, apabila 1 mol compound dibakar dengan lengkap dalam oksigen yang berlebihan under standard condition, iaitu combustionnya berlaku pada 25 degrees Celsius dan 1 atm. Tengok pada perkataan compound is burned, compound dibakar. That means compound ni yang melakukan tindak balas combustion. So, compound ni dikira sebagai reactant. Let's say kita nak buat untuk standard enthalpy of combustion of ethanol. So, kalau combustion, compound kita ni dia akan react dengan oxygen. Since compound kita ada carbon, hydrogen dan oxygen, so the product is carbon dioxide and water. So, bila nak balancekan equation, tengok siapa yang 1 mol. So, 1 mol kita adalah reactant kita, iaitu compound yang kita nak bakar, iaitu ethanol. So, make sure kita tidak letak apa-apa stoichiometric coefficient pada compound yang kita nak bakar ni. Lepas tu barulah kita balancekan equation. And don't forget untuk thermochemical equation kena ada value delta H di sebelah kanan balance equation. So, standard enthalpy of combustion is the heat release when 1 mole of compound is burned completely in excess oxygen under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. So, compound di sini merujuk kepada reactant. So, this is example of thermochemical equation. Next is standard enthalpy of hydration, delta H naught HYD. It is the heat release when 1 mole of gaseous ion is hydrated in water under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. That means, ianya adalah haba yang dibebaskan, delta H-nya negatif, apabila 1 mol ion dalam fasa gas terhidrat di dalam air. Hydration ni dia adalah proses daripada fasa gas bertukar kepada fasa aqueous under standard condition. That means proses hydration ni berlaku at 25 degrees Celsius and 1 atm. Tengok pada perkataan gaseous ion is hydrated. That means gaseous ion ni yang melakukan tindak balas hydration. Therefore, gaseous ion ni dikira sebagai reactant. Let's say kita nak buat standard enthalpy of hydration for chloride ion. So, chloride ion, the formula is Cl-. So, untuk reactant, ianya mestilah dalam fasa gas. So, Cl- gas ni dia akan melakukan proses hydration. So, setelah berlaku proses hydration, apa yang terjadi adalah daripada fasa gas, dia bertukar menjadi fasa aqueous. Bendanya masih sama, Cl- menjadi Cl-, hanya bertukar fasa sahaja. Kemudian, jangan lupa bila nak balancekan equation, kena tengok siapa 1 mol. So, 1 mol kita adalah gaseous ion yang reactant ni. So, lepas tu barulah kita balancekan equation dan kita letakkan nilai delta H di sebelah kanan balance equation. So, standard enthalpy of hydration is the heat release when 1 mole of gaseous ion is hydrated in water under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. And this is the example of thermochemical equation. The last one is standard enthalpy of solution, delta H naught SOLN. Another words yang maksudnya sama dengan solution adalah dissolution. Dua ni adalah proses yang sama. It is the heat change when 1 mole of compound is completely dissolved in water to form a very dilute solution under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. That means ianya adalah perubahan haba. It can be either heat release or heat absorb
Apabila 1 mol compound larut secara lengkap di dalam air untuk menghasilkan larutan yang sangat cair under standard condition, maksudnya proses solution ataupun dissolution ni berlaku pada 25 degree Celsius and 1 atm. Tengok pada perkataan compound is completely dissolved. Compound larut secara lengkap. That means compound ni yang melakukan tindak balas dissolution. So, compound tu dikategorikan sebagai reactant. Let's say kita nak buat untuk standard enthalpy of solution of potassium chloride. So, potassium chloride, the formula is KCl. So, apabila KCl undergo proses dissolution, KCl ni akan berpecah membentuk ion. So, ion apa? Ion K+ dan juga ion Cl-. Yang kedua, kita kena faham proses dissolution ni dia adalah pertukaran fasa daripada solid kepada aqueous. Kemudian barulah kita akan balancekan equation. Untuk balancekan equation, kita kena tahu siapa yang 1 mol. So 1 mol kita adalah reactant. Kemudian barulah kita balancekan equation. And the last one, jangan lupa letakkan nilai delta H di sebelah kanan balance chemical equation. So standard enthalpy of solution is the heat change when 1 mole of compound is completely dissolved in water to form a very dilute solution under standard condition 25 degrees Celsius and 1 atm. And this is the example of thermochemical equation. Actually, hydration process and solution process ni dia ada persamaan. Both of this reaction ianya adalah tindak balas untuk melarutkan sesuatu benda tu ke dalam air. So, jadi produknya adalah aqueous ion. Perbezaan dia pula adalah kalau hydration, reactant dia adalah gaseous ion. Tapi kalau solution, reactant dia adalah solid dan ianya bukan ion. Next, kita kena faham bila ada perkataan standard enthalpy, standard tu membawa maksud proses yang berlaku ni dia berlaku pada standard condition iaitu 25 degree Celsius dan 1 atm. Tapi kalaulah soalan tu minta definition yang tak ada perkataan standard dekat depan, contoh dia minta enthalpy of formation, enthalpy of atomization, tak ada perkataan standard. So definition dia masih sama, cuma standard condition ni kita akan tukar kepada stated condition, iaitu keadaan yang dinyatakan. So contoh, enthalpy of formation yang tak ada perkataan standard dia akan jadi the heat change when 1 mole of compound is formed from its element in their most stable state under stated condition. Thank you for watching.